Oh, nein. Ini lah mystery box dia. Hebat tak? Yang saya cakap tadi. My God! Apa? Apa benda ni? Ada nak pergi pasar. Nak pergi beli. Aku tahu. Keluar rumah. Mak tak lupa beli pula. Biarlah kita beli dulu. Dah berapa jam dah saya tunggu. Bila dah ada nak sampai dia ni? Adik? Pasar kat sana tu. Ada orang bertolak-tolak. Okay, inilah mainan dia. Okay, ini tak boleh tunjuk lagi. Orang Inggeris sekarang main yang ni. Tapi yang ni bukan saya beli kat Adam. Kawan saya beli kat Adam Danish. Nama dia Adam Danish. Lepas tu saya beli kat kawan saya tu. Okay. Kalau orang yang noob lagi, dia main macam ni. Kalau orang dah pro, dia main mak guna. Jangan-jangan yang guna yang tu. Okay. Yang ni untuk training. Ni yang lopek punya. Lopek. Yang ni saya tak nak guna lah lama-lama. Ini yang saya suka. Sorry. Fidget spinner. Dan ni orang English suka main kan. Kawan-kawan saya semua dah main dah game ni. Kalau stres, kita boleh main. Buat saya tukar jari. Mana-mana pasal ya. Okey. Jom kita main. Mystery box. Korang nampak macam tak laju kan dekat sini kan. Tengok macam tak laju. Tapi kat atas sebenarnya tu laju. Dah laju dah. Kat atas tu dah laju. Ini nampak kat sini tak laju. Sebab ni dalam video dia nampak macam memang tak laju. Tak, dia memang kat tepi dia tak nampak laju. Apa dia dekat orang tu nampak laju. Wah, sikit lagi. Badan dia pandai letak kat sini baru. Tak, macam ni tu eh. Adik pun nak main yang tu. Sebenarnya dia dah pusing lagi, tengah pusing. Dia pusing macam kita pusing ke belakang. Dia tak pusing ke depan. Dia tengah pusing lagi. Okay. Nak main. Kalau korang tengok video kita orang ni bosan, tak apa. Tapi kalau korang nak beli, nak tahu beli ni, rahsia. Sebab nanti ramai tahu, ramai nak. Ini ada tempat rahsia dia. Ini untuk hilangkan stres ya. Kalau korang nak tahu, korang search kat YouTube fidget spinner. Okey, biar saya bagi tahu. Fidget spinner. Fidget spinner. Okey. Saya boleh buat satu jari. Tukar jari. Tukar jari sebelah. Hebat kan?
Okay. Kita try ni. Mana yang tu? Yang skin saja. Ada. Okay. Mana warna putih? Warna biru. Biru. Nampak ni. Nanti jadi sticky macam tadi kau adik-adik letak. Jangan langsung tu. Dia gaul je. Nanti tu kena slime juga. Gaul je. Okay, tengok. Sprinkle. Di depan. Sprinkle. Nak tolong kau kan? Okay. Makan kan, sticky kan? Tadi pun dia buat ke kau ada punya sticky. Saya nak keraskan eh. Dia kena main eh. Alamak. Tangan saya. Dah elok ke? Dia kena main. Bagi dia jadi main. Adik pergi main dulu. Game ni macam mana? Okay, saya nak try. Adam Dennis tu dia memang hebatlah orang dia. Ayah dia suka beli yang ni suruh jual. Memang saya suka. Nama dia Adam Dennis. Bukan Adam Irfan eh, bukan saya. Cuba kalau kita kenakan ni. Sekejap je. Okey. Kata sini je video yang ni. Lepas ni kita orang fikir lagi nak buat apa. Okey, jangan lupa subscribe, komen dan like. Share. Tak ada sprinkle tadi. Tak nampak air sprinkle. Sekejap air saya kumpul. Nampak? Alah, tak nampak lah kalau kat iPad. Dia ada sprinkle-sprinkle je. Okay. Ramai orang teringin nak beli yang ni. Kenapa kalau kat iPad dia nampak lambat? Kasihlah kau adik ni bagi. Haa, terlupa. Dengan lagi satu hadiah. Tadi, Alia Fariza. Dia bagi merchant kat bawah. Padam, jahat gila. Okay, sampai situ video kami. Jangan lupa subscribe dan like.